같이 걸어요 이 거리를 밤에 들려오는 자작노래 어떤가요 오예 몰랐던 그대와 난 둘이 손잡고 알 수 없는 이 떨림과 둘이 걸어요 봄바람이 날리며 흩날리는 벚꽃잎이 울려 퍼질 이 거리를 둘이 걸어요 봄바람이 날리며 흩날리는 벚꽃잎이 울려 퍼질 이 거리를 Rasa macam cerita Mak Saleh je tu. Kira kena atas rumput, lepak, tengok pemandangan yang sungguh cantik. Tapi kat belakang tu, laut yang sungguh luas. Ombak, angin, bestnya. Macam ni kan, rasa macam tak nak balik pun ada juga. Wah, Cik Lembu, bos. Apa punya bedok apa ni, bos? We are in this shop in Korea. And they are very famous for their halas and fried rice. So it's a fried rice. I don't know what's different lah. Maybe it's like nasi goreng. Pemparami nalipu Kenalinan boku nipi Bentuknya Sekarang ini is frozen. Okay. Lava flow. Lava flow. Yeah, lava is flowing. And then complete Jeju Island. Jeju Island. This is Udo Island. Udo Island. Yeah, you are now here. Yeah, we are here. Nampak tak pemandangan? Kalau nak tahu kan, dekat Korea ni, especially kat Jeju, ramai orang akan datang semasa bulan autumn atau bulan lurung. Sebab akan nampak perbezaan antara warna-warna daun-daun pokok kat sini. Nampak tak? Ada tu yang dah start mula jadi colour orange, ada yang dah start jadi colour merah. Sebenarnya tak lama lagi, masuklah pula winter time ataupun masa sejuk, semua daun-daun sini akan jatuh. Tapi memang nampak lah kan? Betapa cantiknya Pulau Jeju ini.